TV KPM salam sejahtera semua. Apa khabar? Sehat ke? Seperti biasa, anda sedang menonton Mahi di Didik TV KPM saya, Syamira Nazir. Dan hari ini, selama satu jam, di jam pertama kita nak belajar subjek yang... Hmm, saya rasa semua orang boleh relate sebab kita nak belajar pasal aircon ataupun penyaman udara di mana subjeknya merupakan teknologi penyejukan dan penyamanan udara. Uh, dan topiknya ialah motor elektrik. Wow, pasal aircon ni agak-agak kita boleh baiki agaknya aircon dekat rumah kita kan. Tapi sebelum tu macam semua sedia maklum yang uh, sekarang ni kita dalam perintah kawalan pergerakan PKP 3.0 fasa 1. Jadi Mira yakin semua patuh kepada SOP, semua berada di rumah uh, dan berada kat rumah pun uh, ingat untuk sentiasa menjaga juga jarak antara sesiapa dalam rumah itu. Uh, jangan keluar jika kita ada urusan penting dan yang paling penting sekali walaupun dekat rumah kekal belajar terutama sekali untuk murid-murid ataupun adik-adik yang masih lagi belajar seperti sekarang tonton Mahi di Didik TV. Okey, cakap pasal aircon kan? Panas pula studio ni. Tiba-tiba rasa panas. Apa kata kita tanya cikgu kita lah macam mana? Jom, kita tanya cikgu kita. Dengan Myra di studio, Cikgu Hayati Muhammad Abdul Ghani. Assalamualaikum, Cikgu. Apa khabar? Salam Sehat. Sehat, Cikgu, eh? sihat, ya? Wah, subjek ini, Cikgu, sangat teknikal, tau Pasal eh, aircon terkejut saya, Cikgu perempuan. Selalu yeah. Cikgu dah lelaki, kan? Tapi sebelum kita aa, bicara lebih lagi tentang subjek ini, Cikgu, silakan, Cikgu, aa, untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Kerana kami di Didik TV sangat aa, mementingkan ataupun menjaga SOP, walaupun dalam studio. Okey. Okey dan juga saya. Sama-sama Cikgu Hayati. Wah, Cikgu Hayati. Hari ini memang menarik betul cikgu. Cikgu perempuan. Ah saya nak cerita pasal women empowerment lah. Cikgu perempuan, host perempuan, FM perempuan, cameraman perempuan. Siapa lagi perempuan? Producer perempuan, editorial perempuan, studio operation, sudu, kamera semua perempuan lah. Banyak sangat perempuan kan. Dan walaupun subjek kita hari ini sangat uh, teknikal cikgu. Selalu subjek ini yeah, uh. dimonopoli oleh cikgu lelaki. Mm -hmm. Tapi kali ini cikgu Hayati buktikan eh, cikgu eh. Cikgu yeah. mampu mengajar subjek ini dah 13 tahun dah. Jadi mungkin cikgu Hayati boleh cerita sikit uh, latar belakang cikgu. Dari sekolah mana cikgu? Silakan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Tihaz Hayati saya daripada uh, College Vocational Kelang dan saya mengajar dalam bidang uh, PPU ataupun teknologi Penyelidikan dan Penyelidikan udara ni mm -hmm. dah 13 tahun mm. dan subjek-subjek dalam tu sebenarnya adalah subjek lebih kepada orang kata hardcore kelas kan untuk uh, lelaki kan mm -hmm, tapi betul. sebenarnya tak ada masalah betul. sebab apa saja yang kita buat uh, yang penting kita faham konsep mm -hmm. kita faham cara lelaki atau wanita pun boleh buat Ya, yeah. sesiapa sahaja. Ha, lepas ni jangan terkejut tiba-tiba saya pula boleh buat cikgu ha, lepas habis kelas ni. Boleh. <laughs> Okey, uh, cikgu IT. Untuk hari ni kita nak belajar macam cikgu katalah nak fokus kepada penyamanan <coughs> udara ataupun aircon ni kan cikgu. Okay. Apa yang cikgu uh, mungkin ada objektif dalam kelas kita satu jam ni? Apa yang cikgu nak fokuskan? Okey, uh, untuk hari ni saya fokuskan kepada uh, motor elektrik. Mm -mm. Sebab motor elektrik ni satu benda yang komponen yang sangat penting dalam uh, bidang lah, ataupun HVAC. Mm -mm. Uh, sebab uh, kalau kita perasan uh, untuk penyaman udara domestik dekat rumah motor yang kita pakai itu kecil saja. Okay. Tapi motor yang saya bawa hari ini adalah untuk uh, komersial yang, yang biasa pakai kot? dekat kilang oh. yang lebih besar lah kalau yeah. untuk kapasiti aircon yang lebih besar kita akan pakai motor sebab blow blow atau kipas tu digerakkan oleh motor. Mm. Cuma bila kita duduk dekat rumah dikelaskan sebagai domestik barang-barang uh, motor elektrik yang kita pakai itu hanyalah uh, kecil lah, horsepower mm -hmm. ataupun kuasa kuda yang kecil. Jarang orang tengok. Tapi kalau nak tengok kat rumah ada aircon, uh, aircon lah, unit penyaman udara, ada kipas. Ah itu pun guna motor yang biasanya sebenarnya kita tak berapa nampaklah mm -hmm. kalau kita tak explore. So basic hari ini yang saya nak ceritakan macam contoh tadi, tengok video kan. Mm -mm. Dalam video tu lebih kepada masalah-masalah uh, yang berlaku bagi sesebuah motor. So bila ada berlaku masalah, masalah yang tadi tu, ada tiga masalah yang saya senaraikan tu, kita kena uh, servis lah. Rombak rawat tu sebenarnya adalah servis. Mm -hmm. Servis motor elektrik. So ada beberapa cara lah yang kita boleh buat. Okey, ini. Ah ha, selepas ni, cikgu nak tunjukkan Cini. cara nak buat tu kan. Tadi cikgu cerita tentang motor. Cikgu, ini yang di depan saya ni motor tu ke, cikgu? Ya. Yeah. Oh, besar. besar. Ini besar sebab ini adalah untuk penggunaan domestik. Oh. Eh, sorry. Ah okay. uh, commercial. Commercial. Ha. Uh -huh. Hmm, kalau macam dalam studio kita ni agaknya pakai yang ni, cikgu eh, besar? Ya. Yeah. Okey. Kebiasaannya kalau, kalau macam contoh studio hmm. uh, ataupun kapasiti bilik yang besar kita akan pakai blower, kita panggil blower bahasa Inggeris lah. Mm, -mm. So, kipas tapi dia yang besar. Okay. Untuk gerakkan kipas tu kita kena ada motor. Mm. Baru okay. kipas tu boleh bergerak. Okey, baik, baik, baik. Selalu sangat ada masalah cikgu. Saya ni cikgu kat rumah saya. Kalau aircon kadang-kadang cikgu buka aircon tak sejuk pun. Rasa angin tapi tak rasa sejuk. Agaknya yeah. tu ada kaitan dengan kipas ni lah kot yang cikgu nak sentuh nanti. Kalau Mira dekat rumah, <laughs> sentuh tengah baring-baring kan. <laughs> ah. On aircon, eh, aircon tu. Uh, tadi bila saya cakap tak sejuk tapi ah, ada ah. rasa angin kan ah, ah. kalau tak sejuk ada rasa angin maksudnya um, kipas tu berfungsi mm tapi yang tak berfungsi tu adalah pemampat dia. Oh, pemampat pula ya. Ha, yeah. Dia ada cerita lain lah. Kalau nak nak detail tu kena masuk kelas saya lah. ah, ah, Kita ha. Ah. kita panggil Cikgu Hayati aja pula pasal pemampat tu pula Cikgu. Ah. Okey Cikgu, kita berhenti pula seketika Cikgu. Okay. Ha, kita punya aircon kat studio pun dah kembali sejuk dah. Cikgu Hayati masuk terus sejuk aircon kita. Okey, kita berhenti pula seketika. Jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. Baik, kembali kita di Mahi di Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Mira, Cikgu Hayati. Okey, Cikgu. Kita dah get ready dah ni. Kita dah tahu kita nak belajar apa. Objektif pun semua dah jelas. Okey, mungkin Cikgu boleh ceritalah apa yang ada dekat depan depan, ni, Cikgu. Okay. Ha, uh, ni saya tahu dah ni kipas. <laughs> Okey, Cikgu. Uh. Okey. Uh, sebelum saya mulakan, mm -hmm. uh, saya akan apa? Kita akan berkenalanlah dulu dengan apa alatan juga barang yang saya bawa. Okey. Okay. okay. Mm. Uh, okay. Kalau saya tanya bila boleh? Boleh. Uh, kita nak berkenalan sekarang ke kita nak main video dulu cikgu? Uh, kita berkenalan dulu ah. lepas ni kita tengok satu video. Okey, okay. boleh cikgu. Okey. Yang mana cikgu nak tanya saya? Okey. Yang uh. sudah. Yang mana saya pula takut ah. Hmm cikgu. Yang ni bila tahu tak? Apa <laughs> namanya? Ini nama ini uh, tukul cikgu. Tukul. Tukul. Okay. Uh, hammer, hammer lah. Hammer. Betul. Dia sebenarnya memang satu sejenis hammer. Ah uh ah. -uh. Uh, tapi kita kenal uh, nama dia adalah gandin getah. Apa cikgu? Gandin getah. Gandin getah. Gandin getah. Gandin Sebab getah. hujung tu getah. Oh getah. Ah uh ah. -uh, dia bukan kayu, dia bukan besi. Okey, okay. betul. Mm -mm. Okey. Ini gandin okay. getah cikgu. gu. Okay. Yang nombor okay. dua tu. Ha. Uh. Nombor dua ni Nombor dua ni pelayar pla, uh, cikgu kan eh? <laughs> Apa cikgu yang nombor <laughs> dua ni Talian hayat tu uh. Okey Nombor dua ni uh, Nama dia pelayar mucung tirus Oh ini saya tahu cikgu Ini nak potong wayar cikgu betul potong wayar ataupun kita pegang satu komponen elektrik yang kecil lah. Oh, okay. sebab kebiasaannya kalau kita orang yang teknikal, mm -mm. kita kena gunakan alatan mengguna, kita kena guna alatan. Hmm. Jarang kita akan guna tangan lah sebenarnya. Hmm. Lebih uh, orang kata profesional. Okey. Okay. So bahasa Inggeris dia yang ni ni adalah uh, long nose lah. Long nose. Ha, uh, uh, long okay. nose. Okey. Next so Ha. <laughs> Satu -satu. Nice <Naik>, <laughs> Ini nama dia sekejap. ah Lagi sekali, tali hayat yang ketiga, cikgu. <laughs> Okey. Tadi Mira dah sebut dah tadi. asal tu. Dia playa. boleh potong play ah, dia boleh potong apa wire kan. Mm -hmm. So itu adalah play Katalah cutter lah pemotong wire. Oh, pemotong wire. Okey, okay, cutter. Okay, hmm, yang kedua terakhir ni saya tahu dah jawapan dia cikgu. Ha, ini confirm betul. Okey. Uh, -uh. Kita nak cuba. Kita cuba. Eh? Ah. Yang ini. Okay, ini nama dia ialah soket. Okey, pelayan soket. <laughs> soket betul, tu, tepat betul? Okey, ini tepat soket. Okey. Okey, ini pun saya tahu cikgu. Ah uh, ini saya tahu lah ini kalau tak tahu ni nak kena ni. Ini <laughs> nama dia ialah screwdriver okay, betul, betul cikgu kan? Eh? Depan dia macam ni kan? Ha ah, uh, yang depan dia macam bunga kan. Mm -hmm. Kita ah uh, nama dia lah Philips lah, Philips. Philips. Kalau yang leper tu kita panggil flat. Oh. Flat, uh. so okay. dia ada dua jenis bergantung atas screw yang kita nak pakai. Okey, okay. yang ini ialah Philips cikgu eh? Ha uh ah. -uh. Okey, baik. Right. Ini semua yang Mira sebut tadi tu yang saya tanya Mira tu, mm -hmm. itu adalah alatan tanganlah kelasnya, pengelasan pada alatan tangan. Jadi untuk kita uh, merombak rawat, sebenarnya merombak rawat uh, motor elektrik ni dia lebih kepada penyelenggaraan mm -hmm. ataupun servis lah. Sebab macam kita tengok tadi, uh, motor ni ada kerosakan dan kita kena servis dia. Mm -hmm. Tapi bahasa ataupun ayat yang kita guna adalah merombak rawat. Merombak rawat. Okey. Okay. So, jadi, ada beberapa instrumen ataupun alatan pengujian. Yang saya dah susul kat depan ni. Ada satu, dua, tiga, empat kan? Mm -hmm. Semua ni adalah alatan untuk uji uh, pendawaian. Oh, okay. Voltan, arus. Mm -hmm. Contoh, yang ni. Okey, boleh tengok dekat sini. Mm -hmm. Yang saya pegang ni, kita panggil meter pelbagai. Uh -huh. So meter pelbagai sangat penting. Okey. Sangat penting bila kita nak buat pengujian pendawaian. Uh -huh. Okey. Contohnya kat sini kenapa nama dia meter pelbagai? Sebab dalam meter pelbagai ni dia ada julat, dia ada apa? unit yang berbeza. Ada pelbagai unit. Mhm, uh -huh, betul. Kita boleh uji keterusan, kita boleh uji arus, kita boleh uji voltage ataupun voltan. Yang ni alternate yang ni direct current. Hmm okey. Bergantung atas uh, barangan elektrik ataupun komponen elektrik apa yang kita pakai. Okey, apa perbezaan alternate dengan direct tu cikgu? Okey, alternate dengan direct ni kalau kita perasan pada dia punya a uh, rajah dekat sini, yang ni straight je kan? Uh -huh. Yang ni dia macam ada uh, gelombang. Uh -huh. So bezanya dia adalah ini untuk arus terus dan ini adalah untuk direct ataupun macam bateri. Bateri itu adalah direct current. Oh. Direct voltage lah. Okay. Kalau uh, alternate ini, gelombang macam elektrik yang kita pakai sekarang, mm. kita pakai gelombang. Okey, faham. Jelas segitu. Yeah. Hmm. -mm. Jelas eh? Ini basic sahaja sebenarnya. Dan mm -mm. keempatnya pun sama lah keempat-empat uh, Sama, tapi mm hmm aplikasi pada aplikasi pada tempat yang berbeza. Contohnya boleh bila ambil yang ni? Yang mana orang, tu eh? Okey. Okey. Dia pegang yang tu tego. Okay, Okey. Uh, dalam julat tu, mm -mm. Dalam julat dekat uh, ini adalah kita panggil clamp on meter. Clamp on meter ataupun pliers uh, ataupun pengapit. Oh, pengapit. Okay. Meter kapit. Okey. Mm -mm. Sebab kita boleh kapit pada wayar. Mm -mm. Contohnya uh, sama juga julat dia pada uh, meter tu, dia masih ada keterusan mhm mm dia ada arus dan dia ada voltage lah hutan. Oh okey. Bila tengok macam ni kan cikgu? Uh, teringat pula kalau kat kereta kan kita selalu guna bateri charge bateri, ah, charge bateri kereta tu kan. Yeah. Tapi lah yang ni eh. Uh, konsep yang sama mm -hmm. tapi macam uh, kalau dia nak pindahkan untuk kereta tu nak pindahkan macam mm -hmm. kita untuk uji wire tu. Oh okey, ini untuk menguji wire lah eh? uh -uh. Nak tengok dia macam mana eh? Dia okay. wire tu function ataupun tidak cikgu eh. Okey. Okey. Uh, eh? Contohnya macam ni. Mm -mm. Kenapa kita panggil kapek sebab kita boleh kapek wire tu. Contoh ada satu wire, kita akan kapek. Okey. Uh, so dia akan reading, reading dia akan baca arus. Oh macam tu. Uh, contoh motor ni kalau saya running, saya plug kita plug plug on kan. Mm -mm. Kita nak uji wayar arus uh, Arus hidup dia, apa, apa, wayar hidup dia. Mm -hmm. So, kita kena clamp lah. Kita claim pada wayar hidup ni. So, dia akan bagi reading lah. Bacaan, Bacaan kat situ. Arus Papa. kat situ. Oh, okey. Baik. Wah, wow, menarik ni. Ilmu baru untuk saya. Okey, okay. cikgu. Kita pun ada satu video yang tadi cikgu ayu. katakan tu. Nak tunjuk okay. kepada murid-murid di rumah. Jadi, ayuh kita saksikan video tersebut. Boleh. Mm -mm. So, uh, video yang saya tunjuk ni mm -mm. kat depan. Okey. Oh, belum lagi. cikgu. Oh, video yang saya tunjuk kat depan tu nombor satu adalah uh, kaedah untuk merombak rawat. Mm, -mm. Nombor satu tu kita kena tandakan penutup uh, motor. Mm -mm. Penutup uh, motor ni dengan pen marker. Okey. Okay. Tanda pada tiga-tiga bahagian. Lepas tu, baru kita uh, boleh Uh, ketuklah uh, penutup motor tu untuk buka penutup tu. Oh, okey. Tak boleh tarik terus, Cikgu, uh, Tak kuai. boleh sebab dia memang kedap. Hmm. Sebab so, bila kalau longgar, dia akan jadi masalah masa tengah running. Hmm. So, kita kena ketuk motor tu, uh, penutup dia, tiga bahagian. Mm -hmm. Okey, untuk tiga bahagian. Okay. Macam yang ni. Okey, kita buka penutup motor tu. Dia akan ada dua bahagian yang berbeza. Mm -hmm. Okey, contohnya dia pegang ni, kan? Uh, penutup dia yang dalam tu ah uh, kita keluarkanlah itu namanya adalah uh, roto roto yang statik ataupun yang pegun tu uh, stetalah yang saya, yang pegang ni mm -mm. yang kita pegang tu itu adalah uh, roto benda yang berpusing okey roto okay. macam rotation cikgu berpusing uh, ah yeah, ya berpusing dia oh. berpusing saya tak cerita lagi dia punya dalam tu macam mana uh -huh. tapi ini adalah flow untuk bromat rawat motor elektrik Okey. Baik. Itu sedikitlah untuk merombak rawat eh. Video yang cikgu tunjukkan motor yang sama ke cikgu? Motor yang sama. Ah, oh, okey. Motor yang sama. Cikgu nak tunjuk ke ni cara nak buka dia macam mana ke? Cikgu nak buka tunjuk sikitlah. Hmm. Uh -huh. Okey. Supaya dalam gambar tadi kan dia ada benda yang terlindung kan? Ha uh ah. -huh. Okey. Contoh tadi masa uh -huh. saya uh, masa melalui video tadi, yang pertama kita kena tanda. So, kita akan ambil monkey pen. Kita akan tanda. Kita akan tanda. Ha, macam ni memang dah ada lah. Mm -mm. So, tandalah lah. Satu, dua atau tiga atau lebih. Bergantung atas kita lah. Kenapa kita tanda ni Mira sebenarnya mm -mm. sebelum kita buka? So, ada terlintas tak? Kenapa? Saya rasa supaya kita nak nak masukkan dia balik kot. Bertemu. Ha, betul. Tepat sekali. Manailah Mira. <laughs> betul cakap gue. Eh? -ha. Um. Sebab kadang-kadang bila kita buat kerja, kita kebiasaannya orang teknikal ni ada benda yang kita miss. Hmm. -mm. Jadi kita kena tanda supaya uh, bila kita nak pasang balik nanti dia duduk dalam alignment yang betul. Hmm, okey. Okey. Pas tu bila kita dah tanda, kita boleh buka skru lah. Macam motor yang saya bawa ni, dia pakai Allen key. Hmm. Kita akan buka menggunakan Allen key lah dekat sini. Okay. Ha, macam biasa Kita buka macam guna Allen key. Uh -uh. Yang ini tak payah kita pukul dia, cikgu. Sebenarnya kita kena pukul lah. Okay. Kena pukul, kena ketuk. Ah, kena keluar. ketuk dia. <laughs> Okey. <laughs> okay. Saya keluarkan eh. Mm -mm. Oh, Kalau motor je. yang betul-betul baru-baru -betul, uh, nak buka, memang dia makan masa sebab mm -mm. dia ketat. Okey. Ya ni sebab kita bawa hanyalah satu contoh. Mmm. -mm. Kita buka saja. Okey. Cikgu yang untuk tadi yang cikgu uh, mak dengan marker tu kan? Ah okay. uh, seeloknya guna satu warna ke tak kisah tiga warna yang berbeza. Ah uh, seeloknya color yang sama, warna hmm. yang sama sebab kadang-kadang bila kita buat kerja ini bersih. Kalau kita buat kerja dekat workshop ataupun dekat bengkel, kita tangan kadang-kadang kotor. Hmm betul. So ya? gunakan apa saja marker yang boleh kita nampak. Seeloknya uh -huh. satu kalalah. Okey dan kadang-kadang mm hmm kalau motor tu uh, banyak banyak kali rosak kita akan selalu buka jadi maka yang dulu tu okay. uh, ada lagi di situ ada so. lagi tu. Ha. so kita banyak kena preparelah okey macam dekat video tadi kita kena ketuklah sikit sebab mm. yang ni memang dah senang nak buka kan kita mm. akan ketuk tu berlawanan arah okay. ketuk sini sikit ketuk sini sikit oh atas sikit lepas tu bawah sikit baru dia akan terbuka mm hmm okey kita buka penutup dia Okey. Okey, dalam ni dia ada Swiss. Sebenarnya dalam ni ada Swiss. Swiss empa. Okey. Mm -hmm. so, kita akan tarik uh, apa? Okey. Hmm. Yang ni ni yang ah, rota tadi tu. Ah, roto. Roto, rota, roto. Okey. Ah ah. Okey. Okey. Boleh, Mira cuba ke? Ha ah. Okay. Okay. Boleh cikgu? Boleh eh? Ha uh -uh. yang ini adalah penutup untuk motor. Sebenarnya uh -huh. sebelum uh, kita buat merombak rawat, kita sebenarnya kena kenal dulu komponen, tapi uh, kita dah masuk ke edah untuk merawat motor kan? Hmm. Uh -huh. uh, asalnya, asasnya pada motor elektrik ni dia ada dua bahagian. Satu rotor, uh hmm. -huh. Ini saya pegang eh. Ini satu rotor, yang ni satu lagi dipanggil stator stator ni sebenarnya statik, dia pegun. Mm -mm. Dia tak bergerak. Rotor ni dia yang berpusing. Dia yang berpusing. Okey. Okey, dia yang berpusing. Pasal dia menggunakan alas lah. Galas, okay. galas. Okey. Pada pemegun ataupun stator ni, mm -mm. dia akan ada satu swiss. Ah, ada Aa, satu swiss cikgu eh. Swiss. Ah, itu yang kita Nampak nak kan? tahu tu. Swiss tu apa pula kepentingan swiss tu cikgu? Okay. Tapi kita berhenti berat dulu cikgu. Ah, okay. kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana hanya di Mahi. okay yeah. Kembali kita di mahir. Okey, cikgu. Kita dah buka dah kita punya enjin. Enjin eh, kipas. <laughs> Okey, motor <laughs> kita cikgu. Ah, uh, motor elektrik kita. Jadi, apa sel seterus? langkah seterusnya ni, cikgu? Okey, kita akan cuba uji satu suis. Mm hmm. Suis so, uh, pada motor elektrik ini, dia sangat penting. Fungsi ah mm -hmm. uh, suis kat sini, kita panggil suis empal kan? Mm hmm. Fungsi dia adalah untuk tu uh, bagi top ataupun pemulihan pada motor elektrik tu. Jadi bila dah pusingkan motor elektrik sampai 75% ataupun 80%, a uh, switch tu akan putuskan litar. Lah. Mm hmm. akan dia akan bawa uh, kepada litar larian. Oh okey. Untuk gerakkan motor tu. Dia push sikit je. Mm -hmm. Rotor ni berpusing 75% baru dia post uh, dia akan bagi kepada litar uh, larian. Mm hmm. Okey. Macam tu rupanya. <coughs> Kalau okay. kita dah buka ni kan. Ha -ha. Okey. Lepas tu bila kita dah kenal pasti segala komponen dekat dalam ni cikgu, kita nak kena lah. Ya. Yeah, ha betul. kita punya uh, apa motor kita jadi ke tak? Ya, yeah, motor hmm. kita ataupun komponen dalam motor tu di okey atau tak? Mm -mm. Okay. Okey, nak menguji tu macam mana pula cikgu? Saya ada satu video mm -mm. mengenai untuk uh, uji Swiss Empire ni. Mm -mm. Mungkin kita boleh tengok video tu dulu. Boleh cikgu. Jom kita saksikan video tersebut. Okey. Okey. Itu dia. Okay. Video yang ada dekat belakang kita cikgu. Ah, okay. Mm. Video yang ada dekat belakang ni adalah untuk menguji uh, Swiss Empire. Mm -hmm. Dia ada satu, dua, tiga lah yang saya senaraikan kat sini. Kat dalam ni kita boleh tengok Swiss Empire tu dia sebenarnya macam mana. Dalam keadaan okay. biasa dia adalah litar tertutup. Maksudnya berfungsi. So kita dalam ni sebab tak berapa nampak kan dalam video nanti Mira boleh tun boleh tunjukkan kan. Mm -hmm. Kita akan uji dua punca pada uh, Swiss Empa tu. letak dua brok. Mm -hmm. Bila uh, jarum naik macam ni, yang ada nampak sikit ada jarum naik, itu menunjukkan Swiss Empa kita berada dalam keadaan baik. Dia mm. boleh berfungsi dengan baik lah. Okey. Tak ada masalah. Jarum tu seeloknya pada tahap takat mana cikgu? Dia tak kisah. Sebenarnya jarum tu bergantung atas uh, kita punya meter pelbagai. Oh. Bateri dia okey ke tak? Okey. Janji dia ada bergerak pun tak apa. Uh, menunjukkan dia eloklah dalam keadaan uh. baik dalam keadaan baik. Hmm. -mm. Bila nak cuba ke? Oh boleh, cikgu. Okey, kita cuba. Kita uh, uji dia. Guna mm -mm. multimeter. Okey, saya ada multimeter. Okey. Okey. Kemudian saya ada dua, merah okay. dan juga hitam. Hitam. Pastikan julat betul ya. Hmm. -mm. Julat pada a uh, keterusan 1k. 1k boleh sikit. Ni. Saya pusing. Okey. Ha ah uh -huh, betul. Betul? Uh -huh. Julat pada 1K. Okay, boleh satu lagi 1K yang atas tu oh, boleh. Atas lagi pusing lagi. Okay? Ha uh, pusing kanan sikit. Okey. Okey cuba dulu. Kita cuba dulu. Kita tengok. cuba dulu. Tengok ah. Uh -huh. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> harap jadilah ni. Okey, okay. tak apa. Sebab kita belajar kan. Ha ah. Uh -huh. Nak le nak letak dia dekat mana cikgu? Ada ada dua punca dekat situ. Kita akan letak. Uh -huh. um, satu dekat punca yang pertama ni. Mm -mm. Satu lagi punca yang dekat dua ni. Okey. punca pertama pakai warna hitam ataupun warna merah cikgu? Tak kisah. Tak kisah. Sebab kisah. dia tak ada kutub lah. Okey. Saya tolong cikgu tolong pegangkan boleh? Ah, ha, Terima kasih cikgu. Okey. Saya letak satu. Di sini. Ha, dua. Satu di sini. Yang warna-warna biru tu? Ah, tak Okey. Sekejap eh. Ada tak? Tak ada. Cuba Mira angkat sekali lagi. Angkat sekali lagi kat okay, di biru uh, hitam ni saya letak kat wayar biru juga ke? Ah uh, okey. Ada nampak tak jarum oh, ni bergerak oh, tadi? Oh okey. Kenapa dia dia terstop ni kadang-kadang bila kita uji a uh -huh. uh, punca tu dia tak kena tepat pada punca komponen. Sebab hmm. tu kadang-kadang kalau kita uh, menguji komponen elektrik kita kena betul-betul letak hmm. supaya uh, kita punya kita peng, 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 pengujian kita tu tepat. Hmm kadang-kadang mm hmm macam tadi ada kan nampak kan bergerakan mm -hmm. sikit kan kadang-kadang uh, bila kita uji komponen elektrik ataupun motor uh, instrumen kita pun ada problem mm. jadi kita kena check lah maksudnya uh, apa ni uh, uji uh, uji kaji ni agak sensitif lah kan cikgu kena betul-betul letak pada tempatnya ya yeah. tak boleh ter ter jauh kan? ha uh -huh, betul kadang-kadang hujung uh -huh. pada pada probe ni dia ad, bila kita lama tak pakai uh -huh. dia akan dia akan ada satu coating. So coating tu pun ada menyebabkan satu masalah. Pengujian kita tu tak berlaku dengan tepat lah. Oh macam tu. Banyak okay. faktor yang kita kena tengok bukan sekadar kita bawa satu instrument. Hmm. -mm. Semua 100% boleh pakai. Kadang-kadang mm -mm. hari yang kita pakai tu bateri pula tak ada. Ha pun ada masalah juga lah. Okey. Jadi banyak benda yang kita kena check. Okey. Ini dah check dah ni. Dah check ha, tak dah jadi check. sebabnya dekat uh, apa tak naik sangat tadi cikgu eh ha, boleh letak hujung kat situ hujung sini okey satu lagi dekat swiss kat sini okey satu lagi di sini ha -ha. okey saya tekan tekan ah oh, ada naiklah cikgu ah ha, ada kan heeh oh, oh. maksudnya swiss tu dalam keadaan baik tadi tempat yang Mira letak tu bukan tempat sebenar Oh. Pun kita kena semak lah. Salah ah. letak. Okay. Ah, ini baru tepat <laughs> kan. Naik dia. Tapi tak apa sebab benda ni adalah proses <laughs> belajar. So kadang-kadang bila kita buat satu kerja hari ni kita tak nampak. Tapi mm -mm. next day, hari lain dia akan nampak okay. Sebab so, pengalaman yang kita, sepanjang saya mengajar. Apa yang saya buat hari ni tak sama besok. Kadang-kadang mm -mm. uh, ada orang kata macam Mira tanya tadi kan. Mm -mm. Akon tak okey kan hari tu orang dah servis. Mm -mm. Tapi next day tu kita pakai padahal baru-baru je kita servis Betul. Oh, eh. Pun rosak juga. Sebab uh -uh. barang-barang teknikal ni atau mekanikal ni memang uh, kita kadang-kadang tak boleh nak jangka. Mm. Sebab tu kita perlu servis ataupun rawatlah supaya dikembali kepada spesifikasi asal tu. Okey, faham faham faham. Tapi kan cikgu, saya tanya tadi kan cikgu letak dia pada 1K, kenapa 1K cikgu? Okey. Saya sebenarnya saja nak tunjuk kat situ. Ini mm. barang lama lah dekat, dekat uh, saya punya kan. Mm -mm. Tadi masa uh, Mira letak uh, julat darab satu ni, sebenarnya bateri tak, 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 tak cukup kuat. Untuk tunjukkan uh, pengujian tu lah. Mm, Kalau okay. bateri betul-betul baru, bila kita letak pada julat satu ni, dia terus akan naik penuh. Oh. Uh, macam tu. Okey, tu yang cikgu letak daripada satu K tu. Ha, tadi pemula satu K kan. Ya. Uh -huh. Kita boleh, uh, sebab uh, macam mana ya? bila kita uji setiap komponen mm hmm macam saya cakap tadi setiap barang-barang alat pengujian ni kita kena tahu keadaan dia okey ke tak sebab so, nanti dia boleh mempengaruhi pengujian tu uh -uh. contoh dekat sini uh, bateri kurang sebab tu jarum yang naik tadi sikit je walaupun julat kita dah besar ah oh, ha. macam tu okey bateri pun main peranan juga kalau bateri ni problem kalau bateri yang ni macam ni cikgu ke ini lain sama Kodi sama juga tapi uh, yang ni uh, saya je uh, bawa untuk untuk mm -hmm. apa contoh saja sebenarnya dia benda yang sama oh okey contoh saja agak lain sedikit bentuknya cikgu ha, sebab, tapi sama sajalah ah ha, sama saja sebenarnya hmm. Okey, baik-baik. So, sekarang ni uh, saya punya motor tak ada masalah lah. Uh, okey. Uh, motor masalah. saya okey. Cikgu kata okey. Okey. Okay. <laughs> okay. Seterusnya, cikgu macam mana pula uh, kaedah untuk kita mengubah motor elektrik ni, cikgu? Okey. Uh, untuk kaedah uh, mengubah motor elektrik ni, uh, kita pun boleh tengok satu video mm -hmm. yang saya sediakan pendek saja. Tapi mungkin lebih nampak lah. Mungkin yang tu kita boleh tengok dulu. Boleh. Mari kita saksikan. Okey. Okey, ada video yang kat belakang kita cikgu. Okey. Hmm, okey. Okey. Ni contoh uh, ini putaran ni uh, yang uh, contoh putaran tadi uh, uh. tu uh, bergantung atas a uh, wayar mm -mm. yang kita pasang. Tak apa video tu pendek sebenarnya. Mm -mm. So, Contoh yang saya letak dekat sini, ini adalah uh, uh, ada balik cikgu dekat belakang. Okey, ada balik cikgu? Ada belakang. Okey. Ha, contoh eh. Mhm. Mm Begantung atas kita punya pendawaian. Mm -hmm. Contoh a motor kalau ikut kaedah kaedah wiring ini, pendawaian yang ini, motor akan berpusing ikut jam. Pusing ikut jam maksudnya putaran aci tu ikut jam. Ikut arah jamlah. Ya. Okey. Kalau kita ubah mm -hmm. pendawaian dia seperti macam ni, a motor tu dia akan pusing ke lawan jam. Oh, okey. Pernah tak terlintas kenapa putaran motor tu mm -hmm. kita kena tahu ubah arah dia clockwise ke apa atau anti clockwise. clockwise. Kenapa ada tak cikgu? terlintas? Uh -uh. <laughs> ada ada <laughs> memberi kesan juga ke cikgu. Putaran jam ke lawan jam ke? Ada. Sebab uh, kita dalam bidang uh, a dan penyamanan udara. Mm -hmm. Macam contoh, kalau aircon kat macam rumah Mira tu on, kipas terasa kipas rasa angin kan? Bila kipas pusing tapi kadang-kadang uh, bila kipas tu berpusing arah yang lain mm -hmm. angin tak sampai sebab so, kadang-kadang um, blade pada kipas ni dia ada efek tujuan kipas untuk sejukkan contoh motor tujuan kipas adalah untuk sejukkan motor masa di tengah hari ni sebab mm -hmm. dia panas kan uh, putaran uh, ikut jam angin tu mungkin sedutan oh, okay. tapi kalau kita bila sedutan Uh, mungkin tak bagi sejuk pada motor elektrik. Hmm. -mm. So kita ubah pendawaian tadi, dia akan jadi hembus. Bila hembus tu baru dia boleh menyejukkan motor motor, motor elektrik. Hmm. So komponen yang ada ataupun komponen elektrik yang dalam bidang aircon ni ataupun HVAC ni, dia tengok uh, aplikasi. So bila kita buat pendawaian tu, kita kena tengok aplikasi apa yang kita nak. Nak sejukkan uh, dinding ke? Mm -mm. Nak sejukkan muka ke? Mm -mm. Kadang-kadang macam contoh uh, air aircon kat rumah kan. Dia ada swing kan. Betul. Ha, uh -huh. Dia depends pada orang tu. Keselesaan dia nak bahagian mana. Uh -huh. Kalau macam Mira duduk sedentang dengan aircon. Kita pakai yang depannya kan swing dia. So kalau kita duduk kat bawah. Uh -huh. Kita nak aircon sampai ke bawah. So sama juga. Pendawa yang macam ni. Bergantung atas aplikasi. So dalam bidang aircon kadang-kadang uh, uh, rich cabinet ataupun peti sejuk yang komersial dia kena hembus angin kena hembus pada koper ataupun pipe mm hmm. paip koper lah kadang-kadang uh, baru barulah bahagian koper tu dia akan hantar semua uh, udara udara sejuk dalam bilik tu dalam ruang tu mm. dia bergantung lah Okey, wah. Kipas saya... pun main peranan juga rupanya. <laughs> Panjang pula saya cerita. Tak ya. apa cikgu. Saya takkan saya dengar ni kan. Okey. Itu untuk kipas cikgu kan. Eh. Uh -huh. Dia punya pasal belik dia. Yang tadi video ni tadi dia terhenti. Yang dimana cikgu tunjukkan. Cara kipas berpusing, berputar. Uh -huh. Kemudian putarannya. Yang dalam video ni cikgu. Kalau ikut putaran dalam video ni. Uh -huh. Sebenarnya dia ikut putaran ikut jam lah. So. Yang depan ni. Sebenarnya pusing ni dalam ni kan. Mm. So dia pusing ikut ikut jam. Ah ha, macam tu. Kat dalam. Okey. Kalau yang pusing ikut yang sebetulnya memang akan mengikut arah jam lah. Terpulang uh, bergantung atas aplikasi. Ha -ha. Tadi macam saya cakap kalau uh, kita nak udara tu hembus keluar, mm -hmm. Kalau kita test pada motor tu wiring yang uh, clockwise, itu adalah untuk hembus, kita kena guna wiring tu lah. Okey. Ah uh, dia bergantung atas kegunaan. Satu kita mm -mm. kena faham dia punya konsep dululah. Mm. -mm. Okey. Baik, dan yang untuk seterusnya bila cikgu dah terangkan uh, tentang blade kipas, mm -mm. bagaimana cara dia berpusing, ada juga cikgu nak menerangkan tentang pendawaian juga cikgu. Pendawaian motor elektrik tu apa pula maksud pendawaian tu cikgu? Okey. Pendawaian mm -mm. motor elektrik tadi mm -mm. Uh, yang saya cakap tadi untuk uh, <coughs> mengubah uh, apa tu? clockwise ataupun anti clockwise kan. Mm -mm. Okey, yang ni adalah pendawaian yang asas lah. Sebenarnya ada lagi pendawaian yang lain. Cuma yang saya bawa ni uh, lebih ringkas supaya mudah faham lah. Contohnya dekat sini. Sekejap eh. Okey. Okey. Swiss Empire yang uh, Mira uji tadi tu, ini dia punya tempat dia. Oh, Inilah okay. Swiss Empire. Mm -hmm. So dalam keadaan biasa, dia adalah tertutup. Maksudnya kalau Mira uji tadi ada keterusan jarum naik menunjukkan keadaan normal dia, dia okey. Hmm. Sebab bila ada arus masuk kita pasang kita on kan. On kat sini arus masuk. So arus akan masuk dia akan pergi kepada uh, starting lah. So lain sini akan jalan dulu. Okey. Okey. Sebab uh, Swiss Empire ni sebenarnya adalah untuk starting. -hmm. -hmm. Masa uh, sebelum ni yang saya cakap bila arus masuk, motor kat sini dia akan berpusing. Contohnya saya cakap tadi, 75 pusingan peratus kan? Mm -hmm. So, Swiss empat ni dia akan putus kalita lah. Dia akan putus kalita. Macam tu. Mm -hmm. So, arus, arus akan lalu kot kepada belitan larian. So, inilah berfungsinya motor tu. Mm -hmm. Sehinggalah kita ambil plug ni, plug top ni. Dan kita offkan dia. Okay. Itu saja dia berfungsi. Okay. okay. Yang menyebabkan adanya masalah apabila ada antara komponennya yang tidak berfungsi dengan baik cikgu. Yeah. Contoh, Ah. Uh -huh. ini wiring ni adalah uh, pendawaian ni pada pendawaian asas. Contoh bila ada contohnya ada wayar terputus kat sini. Hmm. So sepatutnya arus masuk pergi kepada belitan permulaan. Hmm -hmm. Tapi arus tak boleh nak masuk sebab tu motor walaupun kita pasang dia tak hidup. Sebab okay. starting tu tak boleh nak tak boleh nak masuk. Tak ada siapa nak tolak rotor tu. Hmm. -mm. Sebab konsep uh, motor elektrik ni arus masuk dia akan hasilkan tenaga kinetik ataupun pergerakan. Hmm. -mm. Sebab boleh tengok dekat uh, motor elektrik dekat sini. Hmm. -mm. Dalam ni dia adalah uh, pegun. Dalam ni ada belitan. Okey. So belitan tu bila arus masuk dia akan ada magnetik. So dia akan saling tolak rotor ni sebab tu rotor boleh berpusing. Hmm. -mm. Macam kita letak um, apa tu? Magnet kan? Hmm. -mm. Ada satu kutub utara dengan selatan. Betul. Bila kita, kita letak tu di berlawanan, hmm. -mm. Eh, sama arah dia akan bertolak kan? Betul. Sesama so, juga dia akan saling menolak dalam ni sebab tu rotor dia akan pusing, Berpusing. pusing, pusing. Okey. Singlah kita kita off kanlah. Hmm. -mm. Ah, ha, okay. tu. Okey, baik, baik, baik. Okey. <laughs> ah, jelas semua penerangan cikgu Hayati macam mana? Faham? Okey, kalau ada yang tak faham tak apa, kita berhenti berat dulu sediakan soalan. Lepas ni kita akan tanya lebih banyak lagi kepada Cikgu Hayati. Jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. Okey. Kembali kita di Mahi di didik TV KPM bersama dengan Cik Goyati. Lah, Cikgu Yati. Di segmen terakhir dah Cikgu. Kita dah buka motor elektrik kita. Sedar-sedar dan nak habis waktu mm -hmm. dah kan Cikgu. Cikgu tadi uh, anak murid dah sediakan soalan. Antara anak muridnya saya lah. Saya sediakan <laughs> okay. satu soalan untuk Cikgu. Kita dah berjaya buka motor elektrik ni. Okay. Macam mana pula cara kita nak masukkan? Adakah sama saja ataupun ada cara dia supaya tak rosak? Okey. So, bila kita buka uh, motor elektrik kita kena hati-hati sebenarnya uh, bila kita salah masuk dia akan efek pada uh, kata alignment lah sebenarnya oh, okey kalau kita nak masuk ni kita kena tengok uh, kita akan masukkan eh mm -hmm. contohnya daripada pada sini oh eh, sori bagi cikgu okey okey okay. kita masukkan motor elektrik ni mm -hmm. Hati-hati dengan belitan sebab belitan ni kalau kita kena apa, scratch ke apa, dia akan jadi short lah. Oh, oh okey. Okey, so kita masukkan tu. Kita letak balik. Uh, ikut pada apa ni? Yang kita dah tanda tadi. Uh, garisan tadi tu cikgu kan? Uh, garisan yang dah tanda tu. So kita masukkan skru lah. Skru kita. Kita masukkan skru. Nak masukkan skru pun dia ada keedah sebenarnya. Mm -hmm. Kita kena masukkan skru ikut uh, berhentan Ikut apa cikgu? Uh, opposite dia. Oh, kenapa tu? Sebab so, bila kita nak ketatkan, kita kena ketatkan sikit. Sebelah kanan, sikit. Sebelah kiri, atas sikit, bawah sikit. Oh. Supaya alignment dia tu betul. Tak uh, tak boleh hanya okay, buat kanan, siapkan kanan dulu. Baru siapkan kiri, baru siapkan uh, atas. Itu memang tak boleh. Macam oh. Contoh saya tayar kereta kan, kita uh -huh. akan buat bersilang. Okey. Sebab so, barang-barang mekanikal kita kena hati-hati mm -hmm. sebab design dia tu reka bentuk dia memang ngam-ngam. Sangat cantiklah. Mm hmm. Sebab so, kita akan cuba buat uh, ikut arah yang bertentangan. Okay, kita masukkan semua skru ni. Baru kita ketatkan balik. Mm hmm. Baik. Okay. Untuk pengetahuan semua, murid-murid di rumah kan yang menonton ni, sebenarnya motor elektrik ni sangat berat. <laughs> Tadi saya cuba memang berat ya motor elektrik ni. Okey, cikgu. Bila cikgu dah masukkan semua ni, macam biasalah kita guna Allen key uh -huh. untuk kita ketatkan lah. Kita ketatkan lah. Sedikit-sedikit. Cikgu, Itu kalau sahaja. ada uh, barang yang rosak, macam contohlah saya ni yang baru masukkan motor elektrik ni, uh, terosak pula di wayu-wayu sekeliling ni kan cikgu? Okay. Uh, cara untuk kita baiki dia macam mana? Boleh ada dijual ke? spare part lah ke macam mana cikgu? Kebiasaannya kalau uh, komersial ada tempat untuk baiki. Hmm. Dan bila kita dah pasang balik ni, kita berkena uji balik pendawaian dia. Sama ada dia ada, uh, orang panggil shot lah atau hmm. tak pun ada cara dia. Tapi untuk hari ni memang tak sempat nak cerita lah. Uh -huh. Ya lah tu. Okey tak apa next time Cikgu Hayati akan datang lagi untuk kita bercerita lagi tentang aircon ni okay, dan a yeah. uh, macam biasalah kita akan ketatkan semula kita akan uji semula eh. Yeah, Okey so. Cikgu. Bila uh, saya tengok Cikgu buat ni sebenarnya saya sangat mengagumi Cikgu sebab <laughs> macam saya cakap tadi bidang ni sangat minority lah untuk perempuan sebab ini bidang yang majoritinya ialah kaum lelaki. Uh -huh. uh, anak murid okay. Cikgu lelaki ke perempuan Cikgu? Uh, anak murid saya ramainya lelaki. Ah, itulah uh. anak murid pun ramai lelaki. Puan okay. pun ada lah tapi uh -oh. uh, golongan minoriti. Ya yeah, sedikit sahaja. Hmm, tapi tak ada masalah sebenarnya. Mm -mm. Bagi saya uh, memang uh, kata bidang lelaki mm -mm. tapi kita walaupun perempuan bila kita ada satu keinginan dan kita faham konsep tu, sebenarnya tak ada masalah. Betul. So semua orang boleh buat kerja itu bergantung atas passion dia. Mm -mm. Di kesungguhan dia macam mana, dia nak buat ke tak, dia faham ke tak basic dia tu. Mm -mm. So tak jadi masalah lah. Baik. Apa saja bidang yang kita buat pun. Mm -mm. Saya 13 tahun pengalaman yang macam-macam cikgu belajar yeah. juga kan. Mengajar dan juga belajar dalam bidang ni cikgu kan. Eh? Ha -ha, ha, uh, cikgu dalam cikgu mengajar selama 13 tahun ni kan, apa... Kesilapan yang selalu anak murid cikgu lakukan. Yang keraplah mereka lakukan. Sebab ini bukan ujian bertulis. Macam yeah. dalam exam kita jawab, kita hitamkan jawapan bulat-bulat mana yang betul kan. Ini uh -huh. secara praktikal okay. uh, ujiannya. Sebenarnya kalau kita, sepanjang pengalaman saya, uh, 13 tahun. Mm -mm. Uh, bila pelajar kita buat amali, mm -mm. Uh, prosedur tu. Kadang-kadang uh, pelajar kita kelemahan dia nak buat kerja dia ambil barang satu satu satu. Oh habis tu dia satu set, kita nak buat satu benda kita uh. dah tahu dah barang apa. Tapi selalu pelajar kita ambil satu. Maksud tak baru nak buat eh perlu cukup pula satu lagi barang nak uh. pergi ambil satu lagi kan. So yang tu kita kena kurangkan uh, kurangkanlah sebab uh -huh. kita dalam bengkel tak apa barang dekat tapi kalau kita kerja dekat luar uh -huh. jauh kedudukan tu jauh. Kadang-kadang kalau macam servis aircon buat tatak kan tak kau nak turun bawah ambil barang betul. lagi betul betul itu biasalah berlaku hmm fasa -mm. yang kedua uh, ada perkara yang sensitif dalam aircon contohnya penggunaan bahan peningin hmm uh, pelajar kita perlu lebih faham konsep dan basic dia contoh pasang hos uh, tolok pacarongge. Mm -mm. Kena ketat betul. Kena masuk dulu baru ketatkan pusing. Itu pun ada kaedah dia. Hmm. So, nampak saja kerja ekor ni kasar, tapi dia adalah sensitif. Ah, betul? Okay, sebab tu uh, macam pelajar kita yang ada kat rumah lah contohnya kan. Mm -mm. Yang pelajar-pelajar saya yang, yang tengah tengok ni, apa saja yang kita buat, pastikan ik kita ikut step dia. Hmm. -mm. Sebab kita ada basic asas atau asas lah yang kita kena fahamkan. Ya, yeah, betul sahaja. tu. Okey, dan inilah basic asas atau ataupun asas yang Cikgu Hayati dah kongsikan bersama dengan saya dan juga murid-murid yang berada di rumah. Lepas ni, murid-murid cikgu dah boleh kena pasti masalah. Dah boleh baiki sendiri akaun mereka. Okay. <laughs> tak ada masalah lagi untuk baiki akaun dekat rumah masing-masing. Terima kasih banyak-banyak cikgu Hayati atas Sama -sama. perkongsian hari ini. Banyak sangat yang saya pelajari. Stay tuned dan kembali selepas ini hanya di Mahi, Didik TV, KPM. Bye. Assalamualaikum.